Lega tanah dirampas dikembalikan semula. Lima tahun penantian Ahli Dewan Undangan Negeri Aduan Rantau Abang alias Harun terlerai apabila 96 peserta terakhir tanah terkilan di Dun ini menerima geran tanah mereka pada 31 Januari. Jelasnya penyerahan geran tanah kepada kumpulan terakhir daripada keseluruhan 346 peserta itu amat melegakannya. Oh, memanglah, memang bukan kita saja puas hati, maknanya rakyat yang terkilan itu memang rasa bersyukur sangat-sangatlah atas usaha kerajaan kerana itu merupakan manifesto kita. Kita nak selesaikan manifesto itu, janji-janji itu, dan alhamdulillah lah atas usaha pejabat tanah dengan para pegawai daripada atas lah, daripada DO sendiri mengarahkan SO dan pegawai kaki tangannya untuk berusaha bersungguh-sungguh lah supaya benda ni dapat diselesaikan dalam tempoh yang kita harapkan, sebab kita harap manifesto ini selesai dalam tempoh 5 tahun pertamanya lah. Ujarnya ketika ditemui pemberita selepas majlis penyerahan hak milik tanah di Dewan Majlis Perbandaran Dungun. Majlis berkenaan disempurnakan Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuddin Mokhtar pada 239 penerima. Menurut alias, selain 96 peserta tanah terkilan, penyerahan borang 5A turut diadakan kepada seramai 72 penduduk bagi rancangan tanah berkelompok RTB Kampung Wah Sejahtera dan 71 penerima di RTB Pertanian Bukit Senyamuk. Penyerahan ini menamatkan penantian penduduk selama 24 tahun setelah tanah mereka diambil kembali kerajaan sebelum ini.